Hari ini hari Tawau Kerana Tawau telah dapat menarik perhatian seluruh pimpinan negara ini Memberi tumpuan melihat kemajuan Seperti mana kita lihat satu dua hari ini Pemimpin-pemimpin kerajaan persekutuan dan negeri Turun ke bawah menyantuni rakyat Melihat apa sahaja yang perlu kita lakukan Untuk angkat martabat dan keselesaan rakyat Jadi saya ucap terima kasih Dan salut kepada orang Tawau semuanya Dan orang Sabah juga Yang hadir Ada yang cakap dari Sarawak tadi ya, Terima kasih Hari ini juga hari ibu Ibu ini bagi kita Bukan hari ini saja Hari-hari orang yang Lalui duga dugaan Lahirkan kita Tunjukkan kasih sayang kepada kita jadi pada hari ini anak-anak dan saudara-saudara yang punya ibu selepas ini dan malam ini jangan lupa cium tangan mereka tunjukkan kasih sayang kepada mereka dan bagi yang orang-orang seperti saya yang sudah kehilangan ibu ingat baca Quran doakan kesejahteraan mereka semoga roh mereka dicucuri rahmat oleh Allah Subhanahu taala ibu ini Ingat saya ingat lagu Piramdi dulu. Ibu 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 dikaulah ratu hatiku. Itu dia gambarannya. Jadi walaupun kita dari sambutan biasa tapi harus terpahat di hati sanubari kita. Kasih kepada seorang ibu. Tak ada makna sambutan hari ini Hari Ibu Kalau kita tidak cari ikhtiar ya, Tunjukkan kasih sayang Dan ada Dan juga yang meninggalkan kita Saya harap jangan lupa pesan ini Kadang-kadang kita yang ada Ibu itu anggap biasa Kadang-kadang didikkan anak-anak sekarang kasar Tak tunjuk kasih sayang Ada yang sudah bekerja besar Dua tiga minggu sekali pun sukar menalipun tanya kabar Jadi saya harap hari ibu ini kesempatan kita kenang Ingatkan kadang-kadang kita manusia ini cuai dan lupa Hari ini juga kita adakan majlis yang disebut Madani Rakyat Tujuannya supaya rakyat di kota dan desa dan pedalaman Dapat meninjau sendiri apa yang dilakukan oleh kerajaan Madani Saya tak terima kasih kepada KSN dan seluruh jentera Kerana mereka merasakan projek ini Program yang dapat memberikan pendedahan Ini kerajaan bagi pengumuman menemuk, Menyebut tentang projek Ada langkah-langkah baru Bidang pendidikan, bidang artificial intelligence, AI Bidang digital Kuskop Pertanian Pertahanan PDRM Apa yang mereka kerjakan Jadi pantau betul-betul Terutama anak-anak muda Lihat sendiri apa yang dilakukan Beri teguran Berikan pandangan Kalau ada kemuka-kemukakan cadangan Barulah boleh kita hidupkan negara Malaysia Yang hebat dan negeri Sabah yang maju Kerana sikap kita untuk membangun. Saya ucap terima kasih kepada Ketua Menteri, Dr. Zia Hadidi, kerana menyebut tentang keperluan kita bekerjasama. Kadang-kadang saya taklah mampu nak jawab semua teguran-teguran. Kadang-kadang orang-orang pemimpin-pemimpin ni, sebahagian dari mereka itu banyak jawatan-jawatan besar mereka. Ada yang jaga parlimen, tapi sekarang seolah-olah Hari-hari bicara Tunjukkan bagaimana Nak maju Sabah dengan seteru Dengan Semenanjung Atau berseru dengan persekutuan Semenanjung tak akan maju Sarawak tak akan maju Sabah tak akan maju Kalau tidak kita bersatu muafakat Angkat negeri ini bersama-sama Jadi kita kena faham Ini yang pertama Lihat negara-negara Hari-hari berita Pecah antara kaum Pecah antara wilayah Pecah antara agama Kerana apa? Kerana pemimpin-pemimpin kerjanya hasut Bila ada kuasa Tak fikir nak jaga rakyat Bila ada kuasa Jaga parlimen, jaga kementerian Jaga kerajaan Dia tak fikir banyak Tak lakukan banyak bila hilang kuasa Jaga Melayu Islam terancam Negeri tak dijaga Kamu ada kuasa dulu Buat masa kita ada kuasa Saya cabar rakan-rakan yang ada kuasa Buatlah sebaiknya Untuk rakyat Masa kita ada kuasa Apakah yang sebaiknya Sebaiknya untuk rakyat Apa yang masalah rakyat api mereka, elektrik, kuas, tenaga, air mereka, sekolah anak-anak mereka, sekolah, tandas anak-anak di sekolah, makmal sainsnya, bilik darjahnya, kantin mereka, polis dan tentera yang jaga keamanan, perumahan mereka, keperluan mereka. Jalan-jalan yang harus diperbaiki. Klinik dan hospital. Ada orang tanya kita. Sebab tu saya katakan kerajaan madani ini dalam dua tahun lebih. Dua tahun setengah lebih sekarang. Kita lakukan. Ada orang kata belum cukup. Saya setuju belum cukup. Kadang-kadang ya. masalah yang kita tanggung warisi sekian lama nak diselesaikan dalam masa satu dua tahun. Tak boleh. Tak boleh. Saya beritahu kepada Ketua Menteri. Beberapa lama tersangkut pen Borneo. Di Sarawak sudah hampir siap. Di Sabah tergendala terus. Masih baik kita ada Ketua Menteri. Haji Ji... dia kata Anwar jalan terus, jangan peduli masalah lain. Tapi kalau kita dengar marah terus saudara. ...jadi sebab itu saya katakan tegas peruntukan dah bagi berbilion-bilion oh wang kerajaan persekutuan tak bagi tak tanya surah azizi berapa lama di sini apa saya minta saham daripada sabah apa saya minta sabah daripada, uh, balak daripada sabah apa saya minta kontrak daripada sabah tidak saya datang untuk khidmat untuk rakyat sabah dan ini tugas saya jadi saya harap rakan-rakan faham ini. Bina kekuatan kita. Kita mahu kerajaan persekutuan yang kuat. Betul. Terima kasih. Rakan-rakan di Sabah. Tapi kita mahu juga kerajaan Sabah yang kuat. Kita mahu pimpinan yang tegas di persekutuan. Dan kita mahu pimpinan yang boleh mampu dan bekerjasama dengan kerajaan persekutuan. Untuk selesaikan masalah-masalah rakyat. Jadi saya ambil kesempatan ini menyatakan bahawa dalam program-program rakyat ini harus diutamakan. Dan saya minta di bawah pimpinan Setiausaha Kerajaan Negeri selaraskan dengan pegawai-pegawai. Ya betul, pegawai ramai yang setia kerja dengan baik. Tapi seperti biasa, dalam dunia politik, dalam jabatan, dalam polis, bukan semua yang dapat kita pertahankan. Jadi kita kena betulkan dan bersihkan sikap orang-orang yang khianati amanah mereka. Dan ini memerlukan pimpinan di semua peringkat. Jaga baik-baik. Negeri ini mesti selamat. Kita sekarang hadapi juga masalah. Apa dia? Prestasi Sabah baik tahun lalu. Prestasi Malaysia, pembangunannya pelaburan. Pelaburan yang kita catat tahun 2024 itu pelaburan tertinggi dalam sejarah Malaysia. Ya. Tetapi sekarang kita rapi dengan tarif Presiden Donald J. Trump. Apa dia tarif? Tarif ini maknanya Amerika mengenakan cukai tinggi bagi barang-barang yang nak masuk Amerika. Yang paling tinggi dari negara China. Dari ASEAN, Cambodia, Vietnam, Indonesia tinggi. Thailand lebih tinggi bila kita. Kemudian kita barulah Singapura dan Filipina. Apa maknanya? Maknanya barang kita nak masuk ke Amerika sukar. Kerana cukainya tinggi. Sebab itu kita unding. Menteri Meti Tunggu Zafro dihantar dengan perwakilan untuk berunding bagaimana nak selesaikan. Alhamdulillah setakat ini ada beberapa kemajuan. Tapi kita kena tunggu kerana Presiden Trump ambil minta tempoh 90 hari. Kita ekspor tinggi ke Amerika Syarikat. 60% daripada semikonduktor kita yang kita keluarkan dari Malaysia. Itu 60% diekspor ke Amerika Syarikat kayu kayan dan kelengkapan perumahan furniture itu 2 bilion dolar satu tahun ke Amerika Syarikat. Jadi selain daripada runding, kita kena bina kekuatan. Bagaimana boleh kita bina kekuatan kalau asyik kita hiruk pikuk bergaduh dalam soal-soal kecil, maki hamun sana, cerca di sini, fitnah di sana. Tak boleh kita bangunkan negara. Saya tak kata tak boleh kritik saya tak kata tak boleh tegur tetapi biarlah membina jaga negeri ini baik-baik. Sabah ini punya potensi yang besar. Kalau Sabah Sabah diurus dengan baik dengan khazanah dengan tarikan pelabur yang ada, saya yakin Sabah akan juga terangkat sebagai salah satu negeri yang maju di Malaysia. Jadi saya harap saudara, -saudara dapat beri perhatian dalaman ini kan kita cari. Ohtia. Saya dapat beritahu daripada Ketua Menteri dan menteri-menteri wakil-wakil ayat kita bahawa masih diperlukan tenaga setengah, setengah kampung, kawasan desa, pinggir bandar gelap malam. Jadi sebab tu hari ini kita lancarkan program untuk seluruh negara tapi bermula di Sabah dan di Sabah bermula di Tawau yaitu solar madani tiang-tiang yang menerangkan kampung dan kawasan perumahan Sabah dan seluruh Malaysia insya-Allah. Kemudian Saudara Iwan bin Erik bisik pada saya tentang tamu madani pasar-pasar di luar bandar yang memerlukan peruntukan tambahan. Ini hadiah hari ibu. Ibu-ibu berniaga. Jual kalau kita lihat di luar kebanyakan ibu-ibu. Jual buah-buahan, makanan ya. Di luar bandar yang luar daripada kawasan Malih Perbandaran. Dan dia bukan di bawah bidang kuasa Kementerian Perumahan, KPKT. Kita dah bagi peruntukan 10 juta ringgit jadi maknanya bukan nak buat restoran besar tak... ...bukan nak buat warung-warung besar tak... ...nak bagi bumbung yang agak baik... ...supaya ibu-ibu boleh berniaga tidak terik cuaca panas... ...supaya uh, gadis-gadis Sabah itu kekal putih dan tidak gelap dengan matahari itu. <laughs> ya. Jadi oleh itu saya telah dengar insyaAllah kita akan luluskan tambahan untuk diselenggara oleh kementerian gerai-gerai kecil ini terutama di Sabah dan beberapa kawasan pedalaman dan desa lainnya 10 juta ringgit sempena hari ibu hari ini ini saja saya bagi untuk hari ibu supaya ibu-ibu boleh berniaga dalam keadaan yang agak uh, berteduh daripada cuaca terik panas ataupun hujan lebat. <tuh> Selepas itu saudara saya dalam majlis sebelum ini di Kota Kedah Balu berikan penjelasan tentang tuduhan bahawa Sabah ini tidak berdulikan Saya nak beritahu saudara. Saudara pun juga tahu sukar susah hidup saya. Saya tidak mahu jadi ketua dan perdana menteri untuk lupa kehidupan orang, kesusahan, kemiskinan mereka. Sebab itu kita usahakan sedaya upaya kita yang kita katakan noktah ke kemiskinan, bangunkan negeri Sabah. Bila saya lihat umpamanya connectivity Kita bicara soal artificial intelligence Digital Tetapi di universiti Di sekolah tidak ada Jadi sekarang ini umpamanya Semua universiti Dan kolej-kolej utama Termasuk di Sabah Kita telah pastikan Ada connectivitynya Jadi ini kita lakukan Sudah Kemudian kemudahan-kemudahan lain saya tidak akan sebut semula tentang apa yang telah saya umumkan tetapi memadai untuk saya sebutkan di sini ya di Sabah saja kita telah jayakan 144 projek yang jumlahnya adalah 14 bilion ringgit Hospital Tawau telah dinaik taraf. Penjara Lahad Datu dinaik taraf. Pelabuhan kontainer Sepangga diantara di antara yang sedang giat dilaksanakan termasuk hospital dan ada cadangan-cadangan tentang pusat perubatan jantung di Kota Kedah Baru. sekarang ini kita ada di Kuala Lumpur. Saya katakan kita tambah di Kuching, di Kota Kedah Balu, di Pulau Pinang. Jadi tak payahlah orang kalau dia sesak, terpaksa ter diterbangkan ke Kuala Lumpur. Kemudian, susulah juga tahu tentang apa yang kita lakukan untuk pendidikan Tibet. Tibet ini dipengusikan oleh Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Zahid. Di dalam majlis tibet negara ini ditekankan kemudahan yang bertambah, kemasukan bertambah kerana tibet tak seperti dulu lagi. Dulu tibet ini dia rasa gendah sedikit. Sekarang tibet ini mendapat tarikan besar. Gaji mereka kadang-kadang lebih tinggi daripada gaji siswaza. Sebab itu kita kembangkan program tibet supaya dapat menampung keperluan yang lebih. Kita ada sekarang 8 college community dengan pelbagai kursus dan ini melibatkan juga 12% pelajar tingkatan 4 di Sabah yang di bawah aliran sains yang kita galakkan. Kita kena ingat negara ini dah berubah. Jadi keperluan bagi perhatian kepada anak-anak itu perlu. Kita fikir sekarang kita miskin. Ada sekolah tapi anak-anak kita tak pedulikan. Jadi hari ini hari ibu. Jadi kita harap ibu-ibu ambil tahu betul-betul. Anak-anak dia di sekolah belajar dengan rajin. Kalau tidak, tidak akan ada apa yang disebut mobiliti sosial, tidak terangkat kedudukan mereka masa akan datang. Jadi sekali lagi lah saya nak ucap terima kasih kepada Kuskop, KSN dan seluruh jentera, Ketua Menteri dan Kerajaan Negeri kerana kerjasama yang diberikan. Tapi tolong ingat betul-betul, kita nak Sabah maju. Sabah maju ini jika ada kerjasama yang erat di antara kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan untuk membela nasib rakyat. Dan saya bagi jaminan saudara-saudara, sedaya upaya kita akan lakukan. Memang saya tahu kita tak dapat penuhi semua permintaan. Saya pergi ke Perlis bulan lalu. Orang Perlis kata kami ini tertinggal. Kena tambah peruntukan. Saya pergi ke Kelantan tiap-tiap tahun banjir besar kena tambah peruntukan ke Sarawak ada beberapa kemudahan permintaan tambahan ini biasa tetapi bukan bermakna dengan cara musuh dengan cara mencerca kita guning dan cari penyelesaian yang baik pilih wakil-wakil rakyat yang boleh menyuarakan kepentingan kita dan bukan untuk memecah belahkan kita satu sama lain ini pesanan saya Kalau kita cinta kepada negara kita Cinta kepada negeri kita Kita mestilah tingkatkan muafakat kita Jangan lupa, jangan lupa Kita harus bersyukur kepada Allah Taala. Syukur kerana kita aman Syukur kerana walaupun bergaduh politik Belum ada rusuhan Syukur kerana tidak perang Satu sama lain Baru-baru India, Pakistan Sebelum ini Gaza dihancur leburkan. Sebab itu kita syukur dan ini kesan Allah Subhanahu Taala. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi la syadid. Ya, syukur kata nikmat Allah. Dan Allah akan tambah nikmat. Jangan kita tolak sampai tak tahu bersyukur, tak tahu terima kasih, Karena jawapannya adalah azab yang pedih. Semoga Allah Subhanahu Taala memberikan kekuatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.